Ini daripada incoming DB. Incoming DB ni anda masuk daripada sini. Okey, nampak dia tulis C, masuk daripada sini. Okey. Okey, assalamualaikum warahmatullahi. Petang ni saya nak berkongsikan kepada anda bagaimana cara nak pasang waterproof surface, waterproof socket plug, waterproof macam ni. Ok, nampak eh, dia punya model DC60. Mana model dia? Bukan ni model dia ni. Ok, ok ni IP66. Zoom dia, jangan zoom. Apa yang bagi je lah. Ok ni, ini owner nak saya pasang untuk mesin basuh sini. Okay, pasang sini. Macam mana saya nak pasang? Saya kena loop daripada point ni. Okey, ni point dia. Okey, pertama sekali saya nak berkongsikan kepada anda, jika anda nak looping satu-satu plug, pastikan untuk soket plug ni 1 MCB, paling maksima pun 2 je. Itu yang kalau anda nak looping lah. Kalau dia banyak, saya tidak syorkan anda looping dah. Sebabnya dia memang bahaya. Kalau anda looping banyak-banyak, takut dia tak apa ni, tak boleh nak support. Jadi overload, susah nak detect. Okey, jadi hari ni sikit sebanyak saya akan berkongsikan kepada anda macam mana anda nak pasang benda ni. Okey, kalau anda tengok kat sini, okey, dia ada incoming neutral, outgoing ni neutral. Zoom bagi nampak dia. Ni incoming ni maksudnya daripada DB. Outgoing dia pergi kepada soket. Okey, yang ada dalam kotak tu yang ada cuma satu kabel dia. Kabel yang asal daripada sini, ini kabel dia yang asal. Jadi saya tukar pakai yang betul lah, ikut dia punya kod lah. Kalau neutral warna hitam, saya pakai warna hitam. Yang asal dia merah. Jadi macam mana anda nak tahu live dia ni yang daripada DB? Maksudnya ini incoming, ini outgoing. Yang ni kita tanya, anda jangan tengok dia. Anda tengok yang atas ni. Yang ni incoming, dia ada C, dia ada I, dia ada loop, dia ada 2. Yang 2 ni tak perlu C apa-apa, yang 2 ni. Jadi untuk yang neutral, yang ni bukan daripada incoming. Maksudnya yang ni dia panggil apa ni? Saya lupa dah. Tak apalah, lupakanlah. Yang daripada incoming DB ini. Anda tengok C daripada atas. Macam mana kalau anda nak tahu? Okay, macam ni. Anda kena pakai clamator. Okay, clamator anda set kepada continuity. Continuity ni lambang wifi. Okay, kita check. Ada bunyi. Okay, pertama sekali kita nak tahu yang mana incoming daripada DB. Ini daripada ni dah keluar kepada load dah. Dia dah pergi kepada equipment dah ni. Okey, satu kita letak sini, satu kita letak kepada satu ni, dia ada satu. Okey, maksudnya dia memang bersambung, betul tak? Sebabnya dia dah ada kabel, memang dia akan bersambung, dia akan bunyi. Jadi kita nak tahu yang ni neutral ataupun live letak. Okey, tak ada bunyi. Sebab apa tak ada bunyi? Sebab saya off. Off. Okey, bila saya on, ni saya on. Bila on, okey, dia ada bunyi. Dekat lagi dia. Okey, dia ada bunyi . Ni saya letak ni daripada incoming dia, daripada DB. Kalau letak sini memang dia bunyi. Ini kita on, neutral kita on. Okey, kita off. Dia tak bunyi . Okey, maksudnya yang ni daripada DB. Neutral daripada DB yang kita nak looping lah. Okey, live. Untuk live ni dia akan loop je. Dia akan loop daripada sini. Okey, nanti saya akan tunjuk apa ni, kita akan buat praktikal dekat situ. Okey, ini daripada incoming DB. Incoming DB ni anda masuk daripada sini. Okey, nampak dia tulis C, masuk daripada sini.
Okey. Kita ketatkan dulu. Okey, kalau boleh bagi dia ketatlah. Okey, ni live incoming ni. Looping daripada sini. Kita tunjuk bagi jelas dia, kita nak ajar yang ni dia. Crossing out ya. Okey, sini. Kalau boleh anda buat ketat. Kalau anda tak buat ketat, itu yang jadi spark. Okey, untuk earth, okey masuk kat sini. Nampak jelas dia? Ya. Okey. Okey. Bila kita ketat, kita cuba tarik dulu. Okey. Jadi dah settle. Okey, ni dah settle eh. Anda tengok ini memang asal dia kalau anda beli dia akan bagi kabel yang ni. Dia soket yang ni dia ada banyak. Dia kadang-kadang dia punya terminal ni dia macam aircon ataupun water heater. Dia ada incoming live dengan neutral, outgoing live dengan neutral. Okey, jadi saya nak test. Jadi ataupun tidak. Okey, ni macam ni eh. Sebab saya buat video ni, sekurang-kurangnya saya dapat berkongsi dengan anda. Sebabnya dia ada 3 terminal atas, 4 terminal, 1, 2, dia ada 1, 2, 3, 4. Yang ni 3 je. Kadang-kadang kita jadi apa ni, kita jadi keliru. Okay, yang pertama kita nak pastikan benda ni jadi ataupun tak. Kita cek voltage pakai clamp meter. Okay, kita akan tengok incoming dia. Yang pertama line neutral. Neutral, lepas tu live. Berapa masuk dia? 225. Okey, 225 maksudnya dia masuk. Yang satu saya letak pada neutral dan satu saya letak pada live. Okey, kita tengok dia punya outgoing. Okey, kita dah on lah. Tadi off, pasal kita on. On, kita tengok. Satu pada live, satu pada neutral. Maksudnya dia masuk, okey lah. Okay, jadi saya nak fitting, kita test pada mesin basuh jadi ke tak. Okey, beres. Okey, jadi kita nak test sini. Kita tengok mesin basuh. Apakah dia? Okey, terbaik berfungsi. Okey, sini. Sini ni. Sini. Okey, jadi saya pun dah settle kerja. Semoga memberi manfaat kepada anda. Dan yang mana tak tahu nak pasang, bolehlah ambil contoh pada video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.